Assalamualaikum. Anda bersama dengan saya Afiq Syazwan dalam Road to Success SPM 2020. Baiklah, hari ini merupakan hari kedua SPM dah pun dijalankan. Macam mana? Kertas bahasa Inggeris, kertas 1 dan juga kertas 2 dah pun berjalan. Korang okey ke tak? Okey kan? Tak apalah. Past is past. Perkara yang lalu jangan dikenang dah. Ha, janji apa yang patut kita kenang adalah budi daripada cikgu-cikgu yang mengajar kita. Dan apa yang paling penting kita kena fokus untuk subjek seterusnya. Sebab banyak lagi subjek yang perlu anda tempuh macam esok kita ada sejarah. Sejarah pun adalah subjek yang penting dan apa yang paling penting untuk kita tahu subjek sejarah wajib lulus. Ha, jadi be prepared apa saja yang kita dah usahakan ikhtiar dan apa yang paling penting tawakal. Baiklah hari ini dalam road to success SPM kita akan fokus untuk subjek pengajian keusahawanan untuk kertas 1 dan juga kertas 2 bersama dengan seorang guru jemputan. Ini khusus untuk semua calon-calon di luar sana yang mengambil subjek ini. Ha, mungkin Afiq pun nak tahu juga lah sebenarnya subjek pengajian keusahawanan ni senang ke, susah ke ataupun sebenarnya senang je untuk kita skor. Ha, jadi hari ini kita akan fokus sebab kita nak tahu macam mana teknik untuk menjawab kertas ini, apakah panduan dia ataupun mungkin ada formula yang mungkin senang untuk memandu kita untuk mengingat salah satu formula yang ada dalam kertas ini. Baiklah, sebelum Afiq perkenalkan guru kita, sebelum kita mulakan sesi pembelajaran kita, Afiq nak pesan kepada anda semua, jangan lupa ikuti SOP sebab kita masih lagi belum menang tapi insyaAllah kita akan menang. Hashtag kita jaga kita dengan cara yang pertama, gunakan pelitup muka. Yang kedua, hand sanitizer jangan lupa. Dan yang ketiga, paling penting, jaga jarak anda bersama dengan individu yang lain sekurang-kurangnya satu meter. Okey, Afi nak memperkenalkan guru kita pada hari ini. Inilah dia Cikgu Nurul Izati. Sini cikgu. Mari, bersama sama dengan saya. Okey, assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam. warahmatullahi. Okey, cikgu sihat? Alhamdulillah. Yeah, okey cikgu. Hari ini subjek pengajian keusahawanan. Uh, cuba cikgu cerita sedikit. Uh, pecahan kertas macam mana? Pembahagian bidang macam mana? Dan dia dia ada berapa kertas sebenarnya? Okey, untuk makluman semua, pengajian hmm. keusahawanan ada tiga kertas. ya Kertas Alright. satu, kertas dua dan kertas tiga. Hmm. Untuk kertas tiga, pelajar dia dah settle, buat kerja khusus. Hmm. Markah 20%. ya hmm. Okey, itu dah selesai pada bulan aa, sebelum kita masuk sekolah hari itu. Oh. Dalam bulan satu hari itu. Okay. Jadi, ya. dah settle lah. Dah settle. Oh, okay. So, kita nak hadap sekarang kertas satu dan kertas dua. dua. Okey, jadi sudah semestinya kertas satu objektif lah. Ya. Yeah. Kertas dua, esay. Struktur dan esay. Struktur dan esay. Baiklah senang ke susah sebenarnya cikgu? Ah uh, confirm senang uh -huh. kalau baca kulit sampai kulit belakang, kulit depan sampai kulit belakang confirm boleh jawab punya. Okey yeah. cikgu, kalau roti saya tak makan kulit cikgu. Saya makan tengah aje. <laughs> Baiklah, sekarang kita nak tahu juga pandangan calon-calon SPM di luar sana mengenai subjek ini. Tanpa membuang masa, jom kita saksikan video ini. Didik TV KPM saya telah menduduki peperiksaan SPM pada tahun 2016 dan alhamdulillah selepas mendapat keputusan yang cemerlang saya telah melanjutkan pelajaran di New Zealand di bawah tajaan Jabatan Perkhidmatan Awam JPA. Pengajian keusahawanan merupakan salah satu subjek yang sangat penting bagi pelajar yang berminat untuk men menjadi usahawan pada masa depan. Pengajian keusahawanan dapat diaplikasikan dalam kehidupan seharian kerana sebagai seorang pelajar yang berminat untuk memulakan perniagaan sendiri Selain itu, saya juga cuba untuk meletakkan diri saya di dalam kedudukan seorang per, perniaga atau usahawan Dengan cara itu, saya lebih mudah untuk menghafal dan memahami fakta-fakta yang terdapat di dalam buku teks pengajian usahawan Sekian daripada saya kepada semua pelajar SPM semoga maju jaya dan good luck dide tv KPM you love do it with love. Ha itu dia kata cikgu Nurul Izati. Cikgu mengajar 24 tahun eh. Yeah. Sama bayi dengan umur saya. Ha. Maksudnya cikgu mengajar daripada saya lahir. Yeah. <laughs> Baiklah. Okey jadi cikgu dah bersedia ke untuk kita mulakan sesi pembelajaran yeah, kita? Ya, kita bersedia sekarang. Kita mm -hmm. teruskan sesi pembelajaran kita iaitu Teknik menjawab kertas pengajian keusahawanan. Nanti dulu sebab kita dah tahu cikgu dah bersedia tapi kita nak tahu juga pelajar di rumah dah bersedia ataupun belum. Jangan risau, sempat lagi nak pergi ambil buku nota ke, nak ambil notepad ke, apa saja pen ke sebab kita akan berehat terlebih dahulu dan selepas ini kita jumpa lagi jangan ke mana-mana semuanya dalam Road to Success SPM 2020. Didik TV KPM. DdD TV. Ya, yeah, kembali lagi kita dalam Road to Success SPM 2020. Baiklah. Jadi, yang di rumah dah bersedia ataupun belum? Sudah. Cantik. Baik sebab cikgu kita yang di studio pun dah bersedia. Tapi sebelum tu cikgu, saya nak perkenalkan student yang cikgu bawa ke studio pada hari ini. Jom kita saksikan siapakah mereka. Manakah wajah mereka? Ha, sebab kita pun ada juga student yang bersama dengan kita dalam studio untuk belajar sama-sama pada hari ini. Dan dengar cerita, ada juga salah seorang bekas student cikgu ni dah keluar negara untuk menyambung pengajian dia. Oh, inilah dia. Assalamualaikum semua. Buka mic, buka mic. buka mic. Assalamualaikum. Okay. Assalamualaikum semua. Alright, Assalam. semua sehat, ha? Cihat, okay. sihat eh? Alhamdulillah. Okay. Baik, jadi hari ini kita akan mulakan sesi pembelajaran kita bersama dengan Cikgu Nurul Izati. Cikgu, sudah bersedia? Ya. Baik, saya serahkan semuanya kepada Cikgu. Silakan Cikgu. Okey, terima kasih. Assalamualaikum semua pelajar, Cikgu. Dengar tak? Assalamualaikum. Allahuakbar. Assalamualaikum. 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 Ada Adli. Ada Erin. Ada Hazika. Ada ha. Balkis. Tak sangka Balkis ada eh. Oh. Kemudian ada siapa lagi situ? Izat. Okey, ada lagi tak nama yang cikgu tak sebut. Ada Fatin Kaidunsa. Ha. Ha. Lama kita tak jumpa ya. Okey, hari ini alhamdulillah kita dapat bersiaran secara live ya. Yeah. Okey, ini semua adalah bekas murid saya pada tahun 2017, 2018 dan batch 2018 dan 2019 ya. Okey. Okey, alhamdulillah Baik. kita dapat bersama. Okey, kenapa kita live pada hari ini ya? Uh -huh. Okey, hari ini cikgu akan berkongsi satu perkara yang sangat penting uh -huh. untuk pelajar yang akan mengambil mata pelajaran pengajian keusahawanan, ya. Uh -huh. Kita tengok bila tarikh keramat dia tu ya. Ha, ah, tarikh dia. Ah, tarikh keramat pengajian keusahawanan adalah pada 17 Mac 2021 jam 8 hingga 9 suku pagi kertas 1. Ya, yeah. okay. Kertas 2 pula pada 17 Mac juga hari yang sama pukul 2 hingga pukul 4 petang 2 jam okay, Jangan confuse ya, yeah. selalu pelajar confuse Kertas 2 tu 2 jam setengah Ingat dia yeah, ada 2 jam sahaja okay. Yang bestnya kertas pengajian kursawanan ni Dia ada gap ya, yeah. ada gap 6 hari 6 hmm. hari untuk belajar sebab dia adalah paper terakhir, paper sebelum tu pula tak silap cikgu pada 11 hari bulan 3. Mm -hmm. Jadi 6 hari tu tak ada paper. Oh. Jadi memang best kita boleh all out untuk study PKU. Mm. Ya dekat sekolah kita panggil subjek ini PKU. PKU. Ya, PKU, pengajian keusahawanan. Okay. Baik. Okey. Okey. Seterusnya, kita tengok format kertas soalan ya. Format kertas soalan 1 dan 2. Tengok, kertas satu ada 40 soalan objektif dalam masa 1 jam 15 minit. Ya, maknanya satu pelajar, ah, sorry, satu soalan perlu jawab dalam tempoh tak lebih daripada 1 minit, ya. Mm -hmm. Okey, kemudian kertas dua ada bahagian A, bahagian B. Jawab dalam masa 2 jam. Tak boleh lebih. Ya. Ingat, kena set dalam kepala 2 jam sahaja. Sebab mm. biasanya pelajar akan kesuntukan masa untuk menjawab kertas 2. Mm. Ya? Jadi kena alert time. Baik. Okey, kemudian Okey, apa yang kita nak fokus ya kertas satu ni ya? Kita nak tengok apa? Apa yang kita nak study kertas satu ni? Hmm. Baik, kertas satu ini yang akan ditanya ialah pemahaman pemahaman konsep. Contoh hmm. soalan pemahaman konsep ialah macam dia akan tanya apa itu konsep keusahawanan? Apa itu sumber? Apa itu persekitaran luaran, persekitaran daraman, Kemudian tanya perancangan, pengawalan, hmm. ha, penat Afiq mengangguk tu. Ya. Yeah. So, ha, kan? Ah ha, so banyak akan ditanya tentang pemahaman konsep. Kemudian, dia akan tanya apa lagi? Soalan kebat. Memang tak akan miss soalan kebat. Apa okay. saja soalan pun, subjek pun mesti ada kebat. Ya. Yeah? Kenapa kena ada kebat? nak uji pemikiran kita itu tinggi ke rendah cara kita berfikir dia. Ya? Okey, kemudian soalan tentang kesan. Apa contoh soalan kesan ya? Ah ha, contoh soalan kesan macam katakan soalan tu berbunyi macam ni. Ha, apakah kesan kadar pertukaran wang pada ekonomi Malaysia? Ah ha, itu contoh soalan kesan ya. Pasti ada soalan kesan, kemudian ada simbol. Ah ha, ingat lagi tak simbol? Anak-anak murid cikgu ni ingat lagi tak simbol? Oh, ingat tak? Adli. Ingat tak simbol? Adli ingat lagi tak? Ingat-ingat lupa cikgu Jualan lupa iyalah ha, ingat-ingat lupa kan Siapa ingat? Erin ingat tak? Siapa? Siapakah di antara anda yang ingat? ingat. Adli tak ingat simbol? Ha, saya macam Adli cikgu Sorry Ingat-ingat lupa Yang mana? <laughs> macam Adli juga cikgu Ingat-ingat lupa Okey simbol Ingat lagi tak? Yang simbol bulat Segi-tiga terbalik Empat segi Itu aliran skematik Ingat-ingat ingat Ingat kan? Proses. Ah yes, proses. Okey, soalan itu pun selalu keluar eh. Hmm. Last kali. Soalan pengiraan. Ya, soalan pengiraan ni kadang-kadang ada 3 4 lah macam tu. Tapi dia bukanlah soalan yang sangat susah sangat, mm -hmm. tetapi pelajar ambil masa untuk menjawab soalan pengiraan, ya. Baik. Jadi inilah fokus utama kertas 1. Okey, ingat lagi tak semua ni? Kawan-kawan. Ingat tak? Ingat tak? Izzat? Ingat. Ingat. Okey, Izzat. Lama tak jumpa. <laughs> Cikgu lama tak jumpa. Macam <laughs> tak. Mm. tak Rindu nak jumpa anak murid. Okey. Untuk bahagian kertas soalan objektif ni, uh -huh. ada tiga uh, tiga jenis ya. Tiga jenis soalan. Yang uh -huh. pertama, soalan anika gabungan. Okey, right. kita tengok ni. Ini adalah contoh soalan pertama. Uh, mungkin Afiq boleh baca kot apa soalan ni. Boleh. Okey, contoh satu. Encik Muhammad Zaidi, pengusaha kosmetik berasaskan rumput laut. Setelah 10 tahun, beliau berjaya menghasilkan pelbagai jenis produk makanan sejuk beku berasaskan rumput laut. Apakah ciri usahawan yang ada pada Encik Muhammad Zaidi? Okey. Ha. Bila dapat soalan, baca soalan. Tips yang pertama ialah... Okey kena faham kehendak soalan tu. Soalan tu tanya apa? Hmm. Kalau soalan tu tanya apakah ciri usahawan pada Encik Muhammad Zaidi, so kena cari ciri dia. Kemudian buang jawapan pengganggu. Okey, apa itu jawapan pengganggu yang kena buang tu? Hmm. Contoh, ya, contoh bila kita baca teks ni, kita baca cerita ni macam tak ada kena mengena langsung dengan jawapan yang ada dekat sini kan? Yeah. So kita buang siap-siap. Agak-agak -siap. ha. Balkis nak buang yang mana Balkis Ah, ha, Balkis kita tanya orang jauh Balkis ni. Balkis orang jauh daripada New Zealand. New Zealand. Ya. Yeah? Balkis rasa nak buang yang mana? Saya akan buang Eddie dulu sebab buang yang benda -benda dan tak ada dalam ciri-ciri keusahawanan. Ah, yang mana bijak mengambil? Sebenarnya ada ayat lagi tu bijak mengambil peluang. Okey, nak buang yang mana? Ingat rasa-rasa. Kita buang yang? Macam D. Buang D. Baca dia punya teks tu betul-betul. Okeylah, saya buang A. Buang A? Okey, buang A. Uh, Fatin, Fatin nak buang yang mana, Fatin? Okey, kita tanya Fatin pula. Fatin Khairul Nisa. Nak singkirkan jawapan uh, Fatin? yang mana? Ah uh, tak nampak soalan. Tak nampak soalan? Tak nampak soalan. Okey. Uh, setelah 10 tahun, beliau berjaya menghasilkan pelbagai jenis produk makanan sejuk beku berasaskan rumpai laut. Apakah ciri usahawan yang ada pada Encik Muhammad Zaidi? A. Kreatif. Uh, B. Inovatif. C. Berpandangan jauh. Yang D. Bijak kena mengambil buang. peluang. Kalau saya, saya buang D. Buang, buang D? Okey, betul. Buang yeah. D. Okey, selain daripada buang D, kita ingat, eh, baca balik tips tu, Faham kehendak soalan. Soalan tanya apakah ciri usahawan yang ada pada Encik Muhammad Zaidi? Kemudian kita kena baca teks ni betul-betul. Okey? Tengok. Setelah 10 tahun beliau berjaya menghasilkan pelbagai jenis produk makanan. Okey, hmm. menghasilkan pelbagai jenis produk makanan, maknanya dia adalah ada ciri-ciri apa dekat situ? Yang confirm kita kena buang ialah ni, berpandangan jauh. Okey? Hmm. Kalau berpandangan jauh, dia punya clue dia ialah lagi 2-3 tahun akan datang. Okey, si Zaindi ini dia nak buka cawangan ke tempat lain. Hmm. Itu dia punya clue berpandangan jauh ya. Right. Okey, kalau bijak mengambil peluang, aa, tak nampak pula dekat sini. Mana yang bijak mengambil peluang tu? So kita buang siap-siap. So ini dikatakan membuang jawapan pengganggu. Mm -hmm. Kemudian kita confuse kreatif ke inovatif. inovatif. Okey, ingat kalau kreatif dia punya keyword dia mestilah penciptaan penciptaan sesuatu benda ya, mencipta sesuatu mm -hmm. benda. Tapi kalau inovatif dia membuat inovasi, memperlbagaikan. Hmm. So, kalau kita tengok Encik Zaidi daripada pengusaha kosmetik, kemudian dia buat apa? Produk makanan. Yes, pandai Afiq ambil exam lah macam ni. <laughs> oh. Okey, Okay, dia buat produk makanan. Hmm. Jadi, daripada rumpai laut buat kosmetik, dia buat produk makanan. Hmm. Jadi, itu adalah ciri apa Afiq? Inovatif. Yes lah, pandai Afiq. Yeah. Afiq lah ambil so Ambil, ambil paper ni. terus. Ya, yeah. okay. <laughs> Baik, terima kasih aku. Alright. Yes kita dah tahu dah macam mana cara teknik untuk singkirkan jawapan eh. Ya, Baik. buang siap-siap supaya kita tak yah kita tak pandang dia lagi dah. Hmm. Okey. Kita tengok sekarang contoh kedua. Boleh. Boleh contoh kedua Eh? Ya? Boleh cikgu. Okey, contoh kedua ini ialah soalan apa ni? Hmm. Ini soalan Bentuk apa tadi ABCD kemudian ada ada 1 2 3 4 1 2 3 4 Roman ah itu aneka gabungan. Hmm. Okey. Ada roman satu, dua, tiga, empat. Okey, apa dia tips yang pertama tadi? Tips yang pertama? Ah, Kalau ingat. Faham kehendak soalan. Yes, Afiq memang patut ambil exam ni lah, paper <laughs> ni. Okey, memang patut ambil paper ni. Okey. Okey, faham kehendak soalan. soalan. Okey, macam mana nak faham ni? Hmm. Cuba Afiq baca dia punya soalan antara. Okey, antara yang berikut, faktor yang manakah berupaya menjadi ancaman kepada sesebuah perniagaan? Okay. jadi ancaman. Yes. Sekarang soalan ni kan okey, inilah kelemahan pelajar ialah dia tak dapat nak bezakan apa itu ancaman, apa itu kelemahan. Hmm. Okey, kita tengok sekarang eh. Ya. Cikgu bagi contoh apa itu ancaman. Ancaman, okey, sekarang ini negara sedang dilanda apa? Pandemik. Pandemik COVID Covid 19 No, ah. Covid 21 sebab sekarang dah 2021. Oh, okey betul kan juga. 2015 20, 20 tu. 20 21 kan? dah. Ah, kita ah kena ah. ke depan dah sekarang. Baik. So sekarang Covid 21. <laughs> Jadi bila berlakunya Covid ni, yeah. semua perusahaan terpaksa ditutup, betul? Pendai yeah, tak boleh buka, Perniaga tak boleh nak buka kedai makan apa semua hmm. kena tutup masa ada ada waktu yang kena diterhadkan. Mm -hmm. Jadi itu adalah kita kata ancaman sebab usahawan tak boleh nak kontrol covid ni. Hmm, betul? betul? Tak mampu dia nak kontrol. Bila kata kena tutup dia terpaksa tutup. Mm -hmm. Jadi usahawan tak boleh nak kontrol. Okey, kita tengok pula apa contoh kelemahan ya. Eh? Mm -hmm. Okey, kelemahan katakanlah cikgu buka butik. Ya. Yeah. Okey, cikgu buka butik, mhm. Mm cikgu pandai jahit baju saja. Ya. Yeah? Cikgu pandai jahit baju tapi cikgu tak pandai jahit manik. So apa cikgu buat? Cikgu pergi belajar jahit manik. Yeah. So, kelemahan cikgu tu boleh diatasi tak? Cikgu boleh kontrol tak kelemahan cikgu? Boleh. Boleh kan boleh. sebab bila kita tak pandai kita belajar. Ya. Yeah. Betul. Betul. Ah, jadi kelemahan itu adalah perkara yang boleh dikawal oleh usahawan. Mhm. Mm Manakala ancaman dia tak boleh nak kontrol benda tu, di luar kawalan dia. Okay. Jelas ya? Okey, sekarang kita tengok mana yang kita nak singkirkan. Hmm, mana yang kita nak singkirkan ya? Ini cikgu cakap tentang ancaman. Maksudnya yes, ancaman. ancaman. Uh, modal yang terhai. Adek ah, kita tanya student lah. Ah, kita tanya student. student. Lah. Ah siapa? Okey. Ah kita tanya Izat lah, Izat. Izat ni suka buat reaction tau. <laughs> kita tanya Izat. Okey, Izat. So mana yang kita nak singkirkan? Oh, Izat tak dengar Izat. Izat. Okey, mic mic uh, um, mic dekat mulut. Buang hmm. jawapan nombor tiga. Nombor 3. Kuasa beli pengguna yang rendah. Okey. Okey. Ada lagi tak yang nak cuba? Hazika try? Hazika. Um saya akan buang nombor satu kot sebab modal tu kita boleh cari lagi. Hmm. Bagus Hasikah. Modal kalau tak ada kita boleh cari. Kita boleh pinjam dekat bank. Boleh yeah. cari tambah lagi. Hmm. Ha. okey. Boleh pinjam dekat bank. Pekerja kalau tak mahir kita boleh apa? Kita boleh latih. Ya kita boleh latih, ya, kita, kita, kita tak boleh tak ajar, kita hantar kursus. Mhm. Uh -huh. Tapi kalau kuasa beli pengguna rendah, kita boleh paksa ke pengguna beli produk kita? Tak boleh tak cikgu. Tak boleh. So itu maknanya <laughs> ancaman. Tak boleh nak kawal pengguna. Baik. Si? Kemudian tengok kos bahan mentah. Boleh kontrol ke? Tak boleh. Tak boleh. Itu boleh pakai ekonomi. Ah, ha? oh, okey. Ya, yeah? 17 sampai 3 set dekat sekolah oh, teknik. Boleh, boleh. free daftar sekejap lagi. <laughs> okey. Jadi 3 dan 4 adalah mm -hmm. jawapan. Mhm. Mm Jelas eh? Nampak tak beza tu ancaman dengan kelemahan? Ya. Yeah. Okey, alhamdulillah faham akhirnya. Faham, faham. Faham kan? Okey, kita tengok contoh yang ketiga pula eh. Okey, contoh ketiga ni pula. Okey, dia berdasarkan pilihan jawapan uh, padanan betul salah. Ya, yeah, padanan betul salah ada pernyataan satu, pernyataan dua. Okey, kita tengok contoh soalan dia. Okey, okey, kita baca dulu a uh, pernyataan pertama, kepimpinan apa benda-benda ni semua betul ke hmm. salah? Kalau betul, kita tulis kat tepi tu betul. Hmm. Kat kertas soalan kita tu kita tulis betul. Kemudian soalan yang kedua, kita baca-baca baca kita kata okey ni salah. So kita tengok mana padanan dia. So padanan dia adalah A. A. So kita letaklah A kat sini. Hmm. Ya. Yeah? Okey, soalan ini biasanya dia berada di uh, nombor yang belakang sekali. Katakan soalan 40 kan? Ah 37, 38, 39, 40, itulah soalan dia berkumpul dekat ini situ. Ini merupakan aras kesukaran dah ni. Yang tinggilah. Ah tak adalah tinggi, still oh, hmm. masih lagi. Ya, yeah, tak adalah tinggi sangat. Lah. Ya. Yeah? Oh, baik. Ah. Oh, okey. Okey, inilah contoh soalan objektif. Hmm. Jelas ya? Yeah? Baik. Jelas, cikgu. Jelas. Alhamdulillah. Okey, kita tengok pula tips yang seterusnya. Mm -hmm. Okey, tips yang seterusnya dalam 40 soalan tu mesti ada yang tak boleh nak jawab. Betul tak, Afiq? Betul. Mesti ada 3 4 soalan memang pecah kepala lah nak jawab. Mm -hmm. So takkan kita nak hadap di kertas tu, soalan tu kan. Mm -hmm. Jadi nak kena buat apa? Kita biarkan dulu. Kita move cari soalan lain. Ya. Yeah? Bila dah settle soalan tu baru kita pindah. Alright. Kemudian masa tanda tanda di OMR ada kertas soalan kalau dah bulat dekat sini terus transfer ke borang OMR ya jangan nak tunggu habis siap 40 soalan baru nak tanda hmm. ya sebab apa buang masa cikgu makan masa hmm, ha. takut tak cukup masa tak cukup tak cukup, tak ya? tak cukup, tak cukup masa. bila tak cukup masa kita dah mula dah datang kita punya panik kita kan so jadi bila bulatkan dekat kertas soalan terus transfer ke OMR Pastikan nombor empat pindah dekat borang OMR nombor empat A tulis A ya. Yeah? Hmm. Kemudian pastikan semua jawapan di uh, OMR dihitamkan guna pensel 2B. Jangan guna HB. Bila guna HB kenapa? Susah nak padam. Bila nak padam susah jadi dia berbekas dekat borang tu nanti ya. Yeah? Hmm, baik. Okey, balik pada soalan yang sukar tadi tu. Jawab eh bila kita dah settle soalan yang kita rasa dah boleh jawab, kemudian hmm. kita kena buat soalan yang tak dapat tadi kan? Okeylah. Buat, buat, buat. Tak dapat, dapat tau. Stres. Hmm. Dah stres, dah tak tahu. Lepas tu datanglah satu bisikan halus di telinga. Ya, datang satu bisikan halus. Bisikan siapa tu, cikgu? Ha, tak tahu lah. Bisikan syaitan <laughs> katnya. Ah. Ha. Okey, kat bisikan okay. tu, dia kata, Weh, kau hantam je lah labu. Ha. Ha, kan datang bisikan tu, kau hantam je lah labu. Kau tak payah fikir lagi. Okey, nak buat apa masa tu? Hmm. Adakah kita nak serah diri kita pada bisikan tu? Jangan ya. Eh? Jangan. Jangan. Itu semua bisikan-bisikan yang tak membawa kepada benda tak membawa kepada manfaat. Manfaat sebab yeah. kita jawab ikut emosi kau. Betul. Sebab ada marah layan kau tanda ajalah. Hmm. Ah ha, macam tu kan. Jadi bila berlaku kejadian macam tu, kejadian tak diingini tapi insya-Allah berlaku tu. Ya, yeah? bukan doa lah, tapi biasa berlaku kan? <laughs> ya. Yeah. Okey, bila berlaku macam tu nak buat apa tau? Okey, tips yang cikgu pernah dengar daripada uh, Allahyarham Harun Harun Din eh. Mm -hmm. Harun Din Al-Hafiz dia cakap kalau dalam exam, kalau lupa, pegang tengkuk. Tengkuk, tengkuk hmm. sapu, baca selawat tiga kali. Oh. Okey, baca selawat tiga kali, kemudian ikut gerak hati nak bulat yang mana. Faham? Tengkuk bukan leher eh. Okey. Tengkuk. Ah. Tahu, tengkuk. Tengkuk. <laughs> so Wait. baca selawatlah tiga kali. Hmm. Kemudian insyaAllah kita akan dipandu lah untuk menjawab. Kalau salah pun, at least adalah pahala baca selawat, kan? Ya, yeah, betul. Ah, alright. Okay. Tips yang menarik daripada Cikgu Nurul Izzati. <laughs> boleh, Cikgu. InsyaAllah. Okay. Kemudian, okay. Bila dah habis kertas satu, hmm. kita akan bergerak kertas dua, tau. Hmm, boleh. Okay. Pukul, okay. Sorry. Exam habis pada pukul sembilan suku. Hmm. Kertas dua habis, uh, start pukul berapa? Ingat lagi tak? Kertas... Ha, tadi, tadi... Pukul Sembilan berapa? Suku, sepuluh. Hei. Bukan. Pukul? Hazika pukul? Hazika dua, dua. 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 Okey. Ha, dua. Daripada sembilan suku sampai pukul dua tu, berapa jam gap? Uh, Kaki, daripada pukul sembilan, sepuluh, sebelah, dua belas, satu, dua, lima jam cikgu. Lima jam, hampir lima jam. Okay, hmm. Okey, kata empat jam lebih lah ya. Eh. Ada empat jam lebih tu. Okey, nak buat apa empat jam lebih? Oh, lagi satu cikgu nak ingatkan ya. Eh. Satu kesilapan pelajar ni lah. Bila habis je paper satu tu kan, yeah. Habis je paper satu, dia suka berbincang tau. Ha. Ha, kan? Dia suka bincang sesama sama dia. Eh, kau jawab apa tadi? Ha? Ah? Oh, nombor tiga tadi jawab apa? Ha. B ke C? Kan? Ha. So, bila bincang, jadi apa? Ha, bincang jadi... Tak tentu arah, cikgu. Ya, <laughs> jadi tak tentu arah lah. Stres lah. Alamak, asal jawapan aku tak sama dengan kau. Ya. Yeah. Okey, tu kadang-kadang sesama diorang. orang. Mm -hmm. Ataupun ada juga pelajar ni dengan bangganya. Cikgu, boleh cekkan untuk saya? Ah, ya. Ah, yeah. macam tu. <laughs> ya, yeah, tu ada kawan-kawan saya macam tu juga. Tu, boleh cek. Selalu budak perempuan lah punya perangai tu tau. <laughs> ha, budak perempuan sukalah dia nak kita cek tapi cikgu tak layan lah. Hmm. Kalau budak lelaki pula, style dia lain tau. Kalau budak lelaki dia punya style, <laughs> ah, macam ni. Eh, cikgu, cikgu. Tadi kan soalan nombor lima saya jawab ni, ni cikgu. Cikgu rasa betul tak cikgu? Katakanlah cikgu jawab salah kan. Ah, dah muka dia dah mulai macam dah. Ha, <laughs> ah, dia dah rasa macam hilanglah harapan dia, punah segala harapan dia. <laughs> Aduh. Terasa ah. <laughs> Saya pernah macam tu cikgu pernah? Saya, pernah, saya pernah Kertas ah, sains saya ingat lagi Ya yeah, ke ah, Dan cikgu tu cakap salah Saya terus macam Salah ke cikgu Tak apa yang lain-lain mungkin betul Tapi Tapi biasa pelajar eh. kan fokus yang salah kan hmm. Bila salah satu dia rasa macam Langsung dah tak boleh buat paper tu yeah. Betul tak hmm. ah, Jadi cikgu nasihatkan ah, Janganlah Apa ni Bincang lagi soalan tu hmm. Lupakan Sebab kata Piramli kan apa yang begitu barang barang yang lepas, yang lepas jangan, jangan dikenang. dikenang. Ha. Kan? Ha barang yang lepas jangan dikenang. Jadi benda dah buat tak boleh lagi dah kita nak ubah. Nak repair balik nak ubah yeah. balik. Yeah. Kalau tak naklah dengar cakap Peramlee tu. Ah ha, kita dengar cakap Elsa. Oh. Elsa cakap apa? Elsa Frozen. Elsa Frozen, ha. let it go. Let it go. Bebaskan. Ha, lepaskan. <laughs> lepaskan saja. Kita dah tak boleh nak buat apa lagi dah. Ha. Faham? Faham? Okay. Okey. Jadi kalau kita rasa lah eh, kertas satu tu kita dah buat macam alamat macam tak tak cantik lah makah rasanya kan. Mm -hmm. So nak buat apa? Tak apa. Kertas satu tu dah tak boleh nak buat apa-apa lagi dah. Kertas dua. Kita ada empat jam tadi kan? Mm -hmm. ha, ada empat jam tadi, ha, masa tu lah kita pasang strategi yang baru. Datang balik, tingkatkan balik motivasi tu. Jumpa cikgu pun tak apa. Mm -hmm. Cakap cikgu saya ni rasa, okay, tak apa. Kita buat ulang kaji. Kita boleh buat ulang kaji sekejap sebenarnya dalam tempoh empat jam tu. Dalam tempoh empat jam kita sempat ulang kaji ya? Eh? Sikit je. Okay. Contoh, Hmm. Kalau macam tu kita proceed dengan kertas dua jom. Boleh? Ya, boleh. Boleh cikgu. Silakan. <laughs> kita sambung je terus kertas dua. Sambung kertas dua ya. Mm -mm. Okey. Selesai okay. ada dah kertas, kertas satu. Kertas Okey. Kita masuk kertas dua. Okey. Format, Format. pentaksiran kertas dua. Mm -hmm. Okey, macam mana kertas dua ni? Okey, ingat ada paper ni dua jam. Baik. Kemudian dia ada bahagian A. Jawab mana-mana tiga soalan. Ada lima, pilih tiga. Lepas tu dia ada bahagian B. Bahagian B ni wajib. Tiada pilihan. Ya, wajib jawab. Jadi, 75 campur 25, 100 markah. Kita tengok aras kesukaran. Rendah ada lima soalan. Bukan lima soalan, ya. dia punya pecahan nisbah, dia tu. Nisbah, nisbah dia tu. Ada lima, sederhana tiga. Tinggi, tinggi ada tinggi. dua. Jadi, boleh skor tak rasanya rendah tu? Boleh ke kita tanya? Boleh. Boleh, boleh kok dengan bantuan cikgu. Boleh. Mesti boleh. Mesti boleh. Mesti boleh kan? Okey, memang dah boleh pun. Masing-masing ramai dapat A kat sini tau. Oh, iya ke? Ramai dapat A. Wow. Okey. Okey. Oh. Okay. Kemudian kita tengok bagaimana kita nak jawab soalan kertas dua ni eh. Uh -huh. Dia ingat kan eh, kertas uh, bahagian A tu lima pilih tiga. Mhm. Uh -huh. Okey, kita tengok dulu pembahagian topik. Okey, pembahagian topik soalan nombor satu dan soalan nombor dua diambil daripada topik tingkatan empat. Okey, hmm. anak-anakku sekalian, ingat lagi tak topik tingkatan empat tu apa? Ingat lagi tak? Ingat lagi tak? Analisis SWOT. Ingat Sorry. sikit. Ah, SWOT lagi? Oh, SWOT analisis. Rancangan usaha orang. Rancangan usaha eh, Rancangan usaha orang. Rancangan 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 Oh, tu lima. Ciri-ciri usahawan. Ya, ciri-ciri usahawan. Lagi? Rancangan jangka, ha, jangka panjang. Ha, DEB jangan lupa. Okey, DEB. Kemudian kemahiran generik. Kemahiran berunding semua tu. Lagi apa lagi? Apa lagi? Apa lagi ya? Ha? Banyak tau. Tingkatan empat oh. lebih banyak daripada tingkatan lima punya tajuk. Jenis strategi. Ya, jenis-jenis strategi. Lagi, Cara tengok. nak menjana idea. Bagaimana Alright. menjana idea, okey? Okey, tengok soalan nombor okey, soalan nombor 1 dan 2 mana-mana topik tingkatan 4 ya. Mhm. Uh -huh. Okey, soalan nombor 3 pula mana-mana topik tingkatan 4 dan 5, combine 4 dan 5 ya. Okey. Okey, tingkatan 5 ada sikit je tajuk ya. Uh -huh. Ada ada 4. Ingat tak apa dia Balkis? Balkis mesti tak ingat ni. <laughs> tak ingat kan sebab dia dah lama tinggalkan. Ah Izat lah kot. Izat yang ter... Izat ingat tak? Alawak Izat. Rasanya <laughs> macam tak ingat je. <laughs> tak ingat juga. Tak apa Izzat. Cikgu tak marah Izzat sebab dah lepas pun paper ni. <laughs> kan? Ha, ah, dah lepas pun. Jadi tak apa tak ingat. Okey topik tingkatan tanpa tu kita belajar apa? Rancangan perniagaan takkan tak ingat. Oh, yang merancang, organize, apa buat organisasi buat apa? Buat rancangan perniagaan, oh. business plan. Business plan. Ah, right. lagi kita belajar apa lagi? Etika kusawanan Hmm. Lagi belajar apa? Tak ingat dah. Tak ingatlah cikgu. Fungsian Okey, okay, tak apalah tak ingat tak pun. <laughs> so, soalan berkaitan uh, sorry, soalan nombor 3 ambil daripada 4 dan 5 ya. Uh -huh. Kemudian soalan nombor 4 dan 5 mana-mana topik tingkatan 5. Ya? Yeah? Boleh. Okey. Berapa tadi dia punya aras kesukaran tadi? Ada tiga. Okey, tiga. Lima, tiga, dua. Lima, tiga, dua. Okey. Jadi, soalan nombor satu dan soalan nombor dua ini uh -huh. biasanya senang. Ya, senang. 25 markah tu, insya Allah pelajar boleh dapat 18 hingga 20. Jadi, majoriti pelajar akan jawab soalan nombor satu dan soalan nombor dua. Jadi, sayangnya kalau pelajar tak boleh nak... apa? Tak boleh nak jawab soalan nombor satu ni. Ya hmm. sebab memang boleh berkumpul makan banyak dekat situ. Okey. Okey. Sekarang kita dah ada ilmu tau kita dah kita dah budak-budak ni dia dah hafal dah semua yang dibaca dekat hmm. tempat dekat kata lima kan. Ilmu sudah ada sekarang, senjata sudah ada. Sekarang nak pergi gempur, nak pergi perang pula. Nak hmm. berperang di dewan perpisahan. So hmm. kena ada strategi dia. Bagaimana nak menjawab kertas dua ni ada strategi dia. Dia tak sama macam kertas satu ya. Eh? Lagi, lagi satu uh, pelajar dia lebih takut untuk menjawab kertas dua daripada kertas satu, ya, yeah? okey. Macam mana kita nak tackle kertas satu ni? Pertama sekali, baca semua soalan sepintas lalu. Masa bila nak sepintas lalu tu, okey. Masuk masuk dewan, okey kita duduk kan pelajar semua duduk. Kemudian pengawas akan bagi kertas soalan. Lepas tu bila pengawas bagi kertas soalan, pengawas akan cakap, okey. Calon semua sila tengok kertas soalan pastikan hal halaman ada 11 ke berapa dia akan tunjuk kat depan tu kan. Uh -huh. Jadi ketika pelajar selak satu-satu tu boleh baca soalan tak? Boleh kan? Baca sepintas lalu saja bukan ye-ye-oh nak baca kat situ. Ya, okay. selak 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 okey so kita dapat idea Oi, soalan ni keluar soalan ni soalan ni so dah nampak dah kan? Okey. Kemudian bila dah tengok tu berlakulah satu keajaiban yang tak pernah berlaku. Apa cerita? Wow. Tu? Ha, macam tu sekali eh. Kak jawapan dia apa tau? Wei, semua aku boleh jawab ah. Ha? Ha. ha. Daripada 1 2 3 4 5. Wow, amazing aku boleh jawab semua ni. Macam semua aku dah pernah buat dengan cikgu dengan kawan-kawan ni. Tengok soalan satu, senang. Dua, senang. Eh, tiga pun senang. Weh, empat, lima pun aku boleh buat lah. Ah, kacang lah okay. ni. Nak buat apa, apa jadi kalau jadi macam tu? Rangka ha? jawapan. Ingat balik macam mana nak tadi dia punya apa bahagian tadi? Bahagian A dengan bahagian B jawab berapa berapa semua tu? Bahagian A bahagian Fatin, B. Fatin macam mana Fatin? Jawab. Macam mana nak buat bila semua soalan kita reti buat? Ah uh, cuba jawab semua soalan sebab oh. cikgu akan pilih yang mana yang terbaik. Yeah. Alright. Lagi lagi Izat Izat. Okey kita tanya Izat. Izat lagi. Izat lagi. Memang daripada sekolah <laughs> lagi cikgu memang aim Izat sampai ke sini ha. Sana Izat. Uh. Macam yang cikgu pesan kat saya Aimkan kepada yang mana yang lebih senang dahulu Ah ha, Lepas itu baru kita akan tengok kepada soalan-soalan lain Okey, tadi cikgu cakap soalan tu lima-lima boleh jawab mm -hmm. Okey, sekarang nak buat macam mana? Nak jawab lima-lima ke? Fatin cakap tadi jawab jawab semua kan? Mm -hmm. Okey, Izan nak cakap apa? Kalau Izan, Izan nak jawab semua ke? Ke kau tak langsung tak nak jawab Zat? <laughs> sampai tak jawab semua mungkin saya akan jawab uh, yang mana saya akan jawab yang wajib terlebih dahulu kalau saya ada masih yang lebih baru saya akan mungkin akan jawab lah soalan yang Pilihan. saya rasa saya boleh jawab hmm. Okey, Balkis ok kita tanya Balkis Balkis macam mana uh, kalau saya saya tak akan buat lima-lima sebab kita hanya ada dua jam mm -hmm. so saya akan fokus yang mana saya confident nak jawab and ada banyak point sebab satu masa satu soalan tu 25 markah, kan cikgu. Jadi mungkin saya akan cari um, soalan yang saya ada banyak poin so that saya tak akan lose markah kat satu soalan tu. Okey. Tepat sekali Balkis. Maksudnya cikgu ada pesan tadi awal-awal. Ya. Yeah. Takut sebab kebanyakannya student akan kekurangan masa yeah. untuk kertas dua. Ya. Yeah. Ha. Jadi buat apa kita nak jawab semua kan? Ya. Yeah. Ha sebab lagi pun dia punya pilihan 3 daripada 5. Hmm. Fokus yang betul-betul boleh jawab. Baik. Faham? Ah ha, lagi satu, aa, jangan spot soalan. Pelajar jangan spot soalan ya sebab takut kalau soalan tu tak keluar nanti aa, kamu yang kena keluar. <laughs> so kena buat apa? Setiap topik itu kata bab satu tu study cukup-cukup fokus pada bab. Jangan spot soalan. So kalau ada katakan terkata lima, sorry terkata empat ada enam bab, terkata lima ada empat bab. Okey katakan macam alamak aku tak larat nak baca semua ni. Ah, ha, fokus pada satu-satu bab sahaja. Okey pilih tiga, kalau terkata, terkata empat tu ada enam pilihlah tiga bab macam tu. Ya. Yeah? Hmm. Jadi jangan spot soalan. Baik. Alright. Langkah yang kedua. Okey, kita dah tahu dah kita nak jawab apa, kita kena kenal pastilah kita nak jawab apa ya. Yeah? Bulatkan kat tepi nombor tu kita nak jawab apa. Alright, lepas tu bermulalah peperangannya. Kena jawab soalan, ya. Yeah? Okey. Langkah ketiga ni setiap kali jawapan mulakan di muka surat yang baru, ya. Yeah? jangan sekali-kali katakanlah soalan tu aa, soalan nombor satu, satu setengah muka surat kan? Lepas tu mm. sambung soalan nombor dua di muka surat yang satu setengah tadi tu. Mm. Eh, jangan buat macam tu. Tak payah nak berjimat cermat sangat. Aa, kenapa tak boleh buat macam tu? Kenapa? Ada nak jawab? Ada nak jawab tak? Ada tak nak jawab? Erin, kenapa Erin? Kita tanya... Ari? Kenapa tak boleh berjimat cermat? Uh, sebab nanti dia akan confusekan uh, pemeriksa. Jadi, takut kita ada kehilangan markah. Dan kadang-kadang pemeriksa dia tak perasan bawah tu sebenarnya kita ada jawapan. Uh, yeah. Betul juga. Kemudian lagi satu, saya tambah pula cikgu. Ha? Mungkin sekiranya last minute kita ada penambahan jawapan. Ya, yeah, betul. Yeah. Kalau kita last minute ada penambahan jawapan kita nak letak kalau dah semua soal banyak so dia tak ada space kan? Hmm. Pernah berlaku anak murid cikgu dia jawab macam mana tau? Uh, dia buat anak panah. Kita selak lagi eh tak jumpa lagi jawapan. Selak lagi tak jumpa jawapan. rupanya di yeah. muka surat ujung. Jawapan saya di muka surat tiga. tiga. Oh, bukan tiga ujung muka surat tujuh katanya. Eh, kita selak-selak eh tak ada lagi jawapan. Selak lagi tak ada. Anak panah bukan main. Ha. Faham? Baik. Jadi kita tak naklah menyusahkan pemeriksa. Hmm. Ya. Jadi bila macam tu pastikan soalan di muka surat yang baru ya. Ha, jangan tak apa jangan nak membaz ha, Jangan risau tentang kertas. Sekiranya oh. buku jawapan tu dah penuh dah. Saya rasa macam banyak sangat tapi saya tak buat waktu SPM lah. Saya buat waktu um, waktu saya per, uh, pertengahan uh, waktu peperiksaan pertengahan. Saya pernah buat tunjuk kat belakang dekat cikgu muka surat 5. <laughs> saya pernah buat macam tu. Yeah. Ha. Jadi SPM jangan buat. Uh. No. Kalau dekat sekolah tu okeylah ya eh. kalau pemeriksaan hmm. dalaman okey. Ah hmm. cikgu punya bertimbang rasa. Hmm. Tapi kalau pemeriksa kita tak tahu eh. sebab dia bukan marking uh, anak murid dia. Yeah. Kan? Alright. Right. Okey, kemudian langkah keempat. Okey, ini penting ya. Eh. Jawab berdasarkan kepada kata tugas dan markah yang diperuntukkan. Jadi setiap kali baca soalan, mesti tengok markah. Berapa dia letak markah kat situ? Katakanlah dia letak markah tiga, nak jawab berapa Balkis? Kalau dia letak tiga markah, nak jawab berapa? Tiga. Ha. Ah, Sekarang soalan tu kata dia peruntukkan markah tiga tau. Kemudian Balkis nak letak berapa jawapan? Ah, uh, yang saya ingat, tiga. Tapi kalau kita ada extra point, boleh letak lebih. Bagus Balkis. Excellent. Uh, okay. Betul, kita kalau markah dia tiga, kita extra lah satu ke dua ke. Jangan markah tiga kita bagi poin sampai tujuh. Hmm. Kenapa Fik? Sebab markah yang diperuntukkan hanya tiga sahaja. Tiga, kalau buat banyak-banyak apa jadi? Kalau tak jadi apa, buang masa cikgu. Uh, masa tak cukup. Yeah. Buang masa itu satu hal. Tak hmm. cukup masa sebab kertas kusawanan, kertas dua ini biasa budak tak cukup masa ya. Mm -hmm. Sebab apa tak cukup masa? Bila benda kat sini banyak, kat kepala otak ni banyaklah. Mm. Semuanya dia nak keluarkan. Mm. Kan bila semua dia nak keluar, padahal jawapan tu tak perlu pun. Ya. Letak jawapan yang betul-betul yakin kemudian ekstra lagi satu. Alright. Okey, kemudian kata tugas ni nanti cikgu akan terangkan apa ya. Okey, ini jawapan mesti dalam ayat yang lengkap dan padat. Okey, macam mana kata ayat lengkap dan padat tu ya? Kalau dia tanya tentang lokasi, tulis lokasi yang strategik. Jangan letak lokasi je, itu tak lengkap dan tak padat. Uh -huh. Kalau ada lagi tempat, lokasi yang strategik di Semenyih, katakan. Okey, itu letak juga. Ya, mesti okay. lengkap dan padat. Tak boleh letak seketul je. Kalau letak seketul nanti uh, takut tak ada markah lah. Uh -huh. Okey, last sekali. Okey, kalau soalan tu berbentuk aplikasi ataupun stimulus yang ada petikan, ada jadual, Kemudian ada apa lagi ada situasi. Jadi jawapan mesti dikaitkan dengan situasi itu. Tak boleh ambil situasi yang lain. Contoh, katakanlah soalan tu dia tanya tentang uh, alam sekitar. Hutan katakan. Tapi kamu bagi contoh besi longkang. So memang larilah benda tu kan. Yeah. Kalau kata bersihkan sungai, okey lagi terima tau. Tapi kalau longkang tu kan longkang dengan hutan. Kat, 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 kat hutan ada longkang? Tak ada eh. longkang. Ada? <tuk <tuk tak tahu. tak Macam sepasti. Ha. Okey jadi itu dah tak kena. Ya. So, jawapan itu tak mengaitkan dengan situasi. Baik. So kena ingat tu. Kalau tak kait dengan situasi jadi apa? Tak berkait dengan situasi. Hmm. Okey Adli. Adli kalau tak kait dengan situasi jadi apa? Hmm. Kalau tak baik situasi, Siasat ditulis cikgu. Oh, uh, jawapan tidak diberkati. eh, <laughs> buka. <laughs> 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 Kalau tak kait dengan situasi, dia hmm. jadi apa Kena penalti. Ah. Ha, kena penalti. So bila penalti tu kena kurang markah lah. Sayang hmm. lah. Hmm. Kan? Pelajar biasa dia tahu tapi cikgu selalu guru-guru uh, selalu kerap ingatkan kaitkan dengan situasi, kait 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 tapi bila tengok tak kait-kait juga. Hmm. Kan? ah uh, itu yang rasa macam ah uh, tak telah. Ah ha, okey. Baik, jangan jauh sangat terlajaknya kalau kita nak memberi jawapan. Okey. Baik cikgu. Boleh teruskan? Boleh teruskan. Boleh. Okey, kata tugas, ya? Yeah. Kata tugas apa dia kata tugas? Kata tugas ini satu kata kerja yang memandu ataupun mengarahkan calon untuk menjawab kata tugas tu. Dia dia mengarahkan calon untuk menjawab berdasarkan respons respons yang di pada soalan itu. Mm -hmm. Ya. Jadi mm -hmm. kalau dalam PKU, pusawanan, kata tugas dia ni jelaskan, terangkan, huraikan. Nanti kita terangkan eh apa bendanya. Mhm. Mm Jadi ini adalah contoh-contoh kata tugas. Kalau terangkan mesti ada fakta, mesti ada huraian. Kalau soalan itu tentang huraian, kena ada fakta, huraian, contoh. Ya, nanti kita tunjukkan cara dia ya. Okey. Kita tengok hitungkan, ah, sorry, kata tugas yang lain adalah hitungkan. Ini confirm keluar, eh? soalan pengiraan memang biasa akan keluar. Bezakan, apakah, mengapakah, buktikan. Inilah kata tugas yang akan ditanya dalam kertas dua. Okey, kita tengok kata tugas yang pertama, bezakan. Okey, bezakan usahawan dengan peniaga. Empat markah. So kalau bezakan kita kena mencari perbezaan di antara usahawan dengan peniaga. Itu kalau soalan bezakan eh. Macam mana kita nak jawab? Okey, tengok. Kamu boleh jawab secara jadual, buat jadual bahagi kat usahawan, peniaga. Okey. Kemudian letaklah jawapan. Syarat dapat markah ialah dia punya pairing ni mesti betul. Ya mencipta dan buat pembaharuan produk untuk peniaga pun dia mesti kategori yang sama. Maknanya tidak melakukan pembaharuan. So kena betul Katakanlah salah Jadi apa? maka Jawapan tidak diterima Dia takkan dapat satu markah pun Walaupun jawapan dia betul Tapi ah. padanan yang salah Ya yeah. oh. Sebelah pun dia tak dapat right. Sini tak dapat Sini pun tak dapat mm -hmm. Jelas eh? Okey uh, Jadi kalau uh, Bezakan Kena cari perbezaan Perbandingan uh, Sorry Kena cari perbezaan Antara dua Benda ni lah yeah? Kalau markah dia empat Ingat tadi cikgu cakap Bila tengok soalan Kena tengok markah dia nak empat markah, buat tambah lagi satu lagi. Ya, tambah hmm. lagi satu benda lagi. Kalau macam ni empat markah, dia takkan jadi tiga markah. Sebab hilang satu sebelah ni, ini pun akan hilang. Hmm. Faham ya? Faham. Ha, faham. So, markah sama ada kosong, dua ataupun empat. Dia takkan pergi tiga. Oh, okey. Jelasnya? Jelas. Okey, ini bezakan. Kita tengok pula kalau bandingkan. Oh, sorry. Okey, bandingkan dia nak persamaan dan perbezaan. Ya. Sekiranya kamu jawab perbezaan sahaja, kamu tak dapat makan penuh. Faham ya? Eh? Jadi, bila bandingkan buat kotak macam ni juga, uh -huh. Kemudian cari dia punya persamaan. Apakah persamaan di antara usahawan dengan peniaga? Okey, kalau macam ni betul, tengok ini dua markah, dua campur persamaan ni satu, satu dapat enam markah. Faham? Hmm, faham. Tapi kalau tak ada persamaan, memang tak ada markahlah. Nampak eh? kalau bandingkan ya. Okey, kalau kata tak naklah buat uh, usahawan peniaga ni dalam bentuk kotak macam ni. Uh -uh. Boleh jawab macam mana tau? Okey, usahawan mencipta dan membuat pembaharuan produk manakala peniaga tidak melakukan pembaharuan. Gunakan perkataan manakala. Ah. Uh, faham ya? Kalau tak uh. nak buat kotak lah. Okey. Boleh faham? Boleh. Jelas Baik. ya? Baik. Okey, ini pula soalan hitungkan. Tengok, ingat lagi sekali baca soalan, tengok markah. Ha, tengok markah. Ni penting ni. Okey, bila markah lima, panjang tak jalan kerja dia. Mestilah panjang. Okay, walaupun kau orang tekan-tekan kalkulator tutup-tutup dapat jawapan, terus hmm. tulis jawapan. Tak nak dia nak jalan, jalan kerja. Dia. Faham? Okey, kalau ada formula Letak formula. Mm -hmm. Ya, sebab formula tu walaupun dia tak ada markah, sekiranya kamu tak dapat markah penuh pada pengiraan yang terakhir itu, dia akan ambil formula itu sebagai markah. Faham eh? Ya? Faham. Okey, kemudian kalau ada unit RM, letak unit RM. Ringgit Malaysia itu kena letak. Kalau unit dia sebiji roti, letak unit sebiji roti. Mm -hmm. Jangan dibiarkan macam tu je. Baik. Ya. Okey, tengok dia punya 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5 langkah. Tengok 5 markah, 5 langkah. Hmm. Ya? Yeah? Selalu soalan aa, pengiraan ni memang pelajar akan ambil masa untuk menjawab. Ya? Yeah? Okey. Sekarang kita tengok kata tugas aa, terangkan. Okey, soalan ciri-ciri kusawanan ni aa, dia memang sangat familiar lah ya. Yeah? Tak pernah miss aa, keluar. Okey, tengok terangkan. Markah 6. Okey, macam mana nak tackle soalan ni? Kita baca paragraf yang pertama. Tanda, setiap kali baca tu tanda. Okey, dengan haji bermodalkan 5,000. Okey, 5,000. Kemudian Hamdan mula bla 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 berjaya mengembangkan. Kita baca poin dia je. Berjaya mengembangkan Musa Madu. Mampu menembusi pasaran luar negara. Okey. Sekarang dia dah bagi kita a clue. Clue eh. -hmm. Dia tanya, terangkan ciri-ciri usahawan. Ada tujuh ciri usahawan. Eh? Ada tujuh. Tak semua tujuh ada pada Hamdan Malik ni. Kita kena sedut yang mana satu dia punya. Ciri-ciri itu. -ciri Jadi bila kita tengok ni, pertama sekali kena hafal tujuh ciri itu. Kemudian kita tengok bermodalkan RM5,000. Berjaya mengembangkan. Jadi ciri yang sesuai adalah apa? Siapa ingat? Ingat tak ciri usahawan? Ingat tak, Fatin? In <tawa> Bijak mengambil Kalian. peluang. In in kreatif, berwawasan, inovatif inovatif, ah, kreatif. inovatif. Okey. Agak-agaknya paragraf yang pertama ni pasal apa? Ah, ha, dia ciri dia apa? Tak, tak ingat. Tak apa, cikgu tak boleh nak marah sebab dia dah lupa. Oh, ya. Kan? Ke? Takkanlah PKU nak ingat sampai masuk universiti kan? Hmm. Okay, sekejap saya google lah, saya google. Sekejap. Okey. Tengok. Jawapan dia, berani menanggung risiko. Mm -hmm. Okey, berani menanggung risiko. Kenapa dia berani? Kita kena beritahu kenapa dia berani. Sebab dia mengembangkan perusahaan madu keluluk ke pasar luar negara. Dia yeah. ekspor produk dia. Mm -hmm. Jadi, dia ambil risiko. Tak tahu laku ke tidak kan? Mm -hmm. Kemudian yang cikgu slash-slash ni adalah jawapan yang lain. Baik. So, kalau dah jawab ini sahaja, ini tak payah lagi. Ini mm. adalah pilihan jawapan yang lain. Faham ya? Katakanlah okay, beliau, uh, beliau mengeluarkan modal sebanyak RM5,000. Okey dah, itu dah makah dah tu. Sebab dia nak menyokong yang berani menanggung risiko. Dekat mana yang dikatakan berani itu? Oh, dia mengeluarkan duit RM5,000 untuk buka bisnes madu kelulut. Faham ya? Kemudian bijak mengambil peluang. Okey, kat mana yang kata bijak mengambil peluang tadi tu? Okey, kita tengok bijak mengambil peluang. Okey, dekat sini. Paragraf kat sini. Okey. Ni. Apa benda ni? pergi dekat kursus dekat Madi. Lepas tu buat produk secara talian. Online lah. Ya, okay. Okay, jadi dia guna teknologi untuk buat bisnes dia. Uh -huh. Untuk dia bisnes dia. Jadi itu adalah bijak mengambil peluang. Jadi kita kena nyatakan lah poin dekat mana yang bijak mengambil peluang tu. Ya, yeah? okay, Menjalani kursus madu kelulut oleh Madi. Tulis satu sudah cukup. Tak payah lagi yang banyak-banyak ni. Ini contoh cikgu bagi je. Ya, yeah? uh -huh. Jangan banyak-banyak. Bila banyak tadi jadi apa? Kalau banyak jadi... Tak cukup masa. Ya, yeah, tak cukup masa. Nanti dia tak dapat nak jawab soalan yang seterusnya. Yeah. Okey, empat markah letak je empat, ekstra dua lagi lah. Mm -hmm. Clear ya? Yeah? Okey, ini soalan kajian K. Soalan yang sangat ditakuti budak lah. Sebab apa? Petikan dia panjang. Yeah? Okey, dia diambil daripada mana-mana topik tingkatan empat dan lima. Mm -hmm. Okey, kita tengok. Ha, inilah contoh petikan untuk kajian kes. Kira ada berapa paragraf? Satu, dua, tiga, empat, lima paragraf nak kena baca. Ya? Yeah? So macam mana nak tackle soalan ni? Macam mana nak tackle dia? Yeah? Okey, ini dia punya soalan-soalan dia. Ya, yeah, ni contoh soalan dia ada anak dia berapa ni? Satu, dua, tiga, empat, lima anak dia. Okey. Cara nak tackle soalan ini ialah Okey, cikgu kerat ya petikan paragraf pertama tadi tu. Boleh cikgu. Okey, baca paragraf pertama itu, baca fahamkan lepas tu pergi tengok dia dekat mana agaknya soalan dia berada okey baca petikan satu paragraf tu kita tengok soalan dekat mana dia berada so bila cikgu tengok dia berada di soalan A ya yeah? kita tengok okey peniagaan konsep food truck ni ya yeah? ni ada cerita tentang uh, truck food okey jadi dia tanya apakah jenis saluran agihan produk ya yeah? okey ingat ada enam jenis saluran agihan produk jadi macam mana kita nak tahu soalan itu tentang saluran anak lagihan? Sebab apa bila kita baca skop dia, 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 dia punya petikan ini, dia tak pergi soalan yang lain. Dia lebih hmm. kepada soalan A. Jadi itulah cara kita nak tackle soalan. Baca petikan, baca keratan petikan, tengok dekat mana soalan itu berada. Kemudian jawapan dia mesti ada dekat situ. Okey, kemudian tengok. Apakah jenis saluran anak lagihan? Apakah jenis? Jadi jawablah. Sekarang Hadi jual terus kepada pelanggan dia. Jadi nak tulis macam mana? Boleh tulis Hadi Okey, boleh tulis pengeluar pengguna ataupun perkataan pengeluar pengguna itu diganti dengan hadi pengguna. Okey? Kemudian kena jelaskan apakah itu saluran tu. So hadi berhubung secara langsung ataupun hadi menjual terus kepada pengguna. Mhm. Okey? Settle eh? Alright. Kemudian soalan yang kedua, paragraf yang kedua. Okey, paragraf yang kedua ni teks dia pun panjang. Jadi macam tadi juga kita cari dekat mana soalan dia. Baik. Ya, baca petikan tu pendek je, baca dekat mana dia letak soalan ni Ya? Eh. Okey, kalau dah tahu dekat mana kedudukan apa dia nak tanya, okey baru kita pergi dekat teks. Kita baca betul-betul apa dia hendak. Hmm. Clear ya eh? Clear. Alhamdulillah Afiq memang boleh ambil exam ni. <laughs> okey, ini okay. dia contoh-contoh soalan lah. Baik. Encik Hadi Hadi. Ha, ni dia. Ni jawapan dia ya. ya? baik. Okey. Seterusnya tengok enam markah bagi 0.6 jelah. Jangan lebih-lebih. Tambah lagi satu kalau nak. Hmm. Okey. Eh dah habis? Lah, dah habis dah cikgu. Ha, ha, eh, dah tak habis. Cikgu macam mana boleh macam ni? Eh, lah, tak sangka pula dah habis. <laughs> <laughs> Okey, ini kertas terakhir dia. Ya. Jadi tolonglah buat sehabis habis baik. Keluarkan semua ilmu kusawanan itu. Muntahkan di kertas soalan. Hmm. Faham? Jangan simpan-simpan dah tak nak guna lagi. Tengok tengok senior. Senior kamu dah tak nak guna dah. Dah tak ingat dah. Hmm. Ya, Jadi belajar betul-betul Masa enam hari Gunakan sebaik-baiknya Untuk ulang kaji Kertas pengajian keusahawanan Faham ya? Hmm. Baik okay. cikgu Okey cikgu Ada tak kalau tips Terakhir Maksudnya Kalau macam Ada masa baki enam hari Sebelum menghadap peperiksaan kertas pengajian keusahawanan ni Cara-cara terakhir Yang mungkin cikgu boleh share Dengan calon-calon SPM Okey cara terakhir Yang cikgu boleh share Ialah kamu lebih banyakkan uh, bersembang dengan kawan. Wei hmm. kau dah baca apa? okay, sama-sama mengulang. Hmm. Baca macam tu je, bukan lagi kita nak you you all nak menjawab lagi dah. Hmm. Ya itu tips je. Ataupun boleh jumpa cikgu, kita sama-sama. Kita sama-sama uh, cik, cikgu tanya, kamu jawab, cikgu tanya, kamu jawab. Okey. Uh, apa Baik. boleh. Oh, itulah dia. Ataupun kalau kita tak tahu kita tanya cikgu, cikgu jawabkan untuk kita, kita note kita take note. Ah, ha, kalau ba susah sangat cikgu duduk Dewan Periksa, duduk kat situ tolong jawabkan. <laughs> Baiklah, okey. Jadi sekarang kita dah selesai untuk uh, subjek pengajian keusahawanan kertas satu dan juga kertas dua. Dan selepas ini ada lagi. Jadi anda jangan ke mana-mana. Anda akan bersama dengan saya dan nak tahu siapakah guru seterusnya. Set Stay setia bersama dengan kami dalam Road to Success SPM 2020. Terima kasih cikgu, terima kasih student. Bye. Dide TV KPM. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, akhirnya sampai juga destinasi SPM 2020 setelah menempuh pelbagai cubaan dan dugaan. Diharap semua pelajar telah bersedia untuk berjuang menempuh peperiksaan tersebut. Bagi semua pelajar, jagalah kesihatan dan jawab soalan dengan tenang dan sabar. Yakin pada diri sendiri, yakin pada kebolehan diri. InsyaAllah kita akan capai kejayaan. Didoakan juga, semoga dipermudahkan para pelajar menjawab semua soalan dan memperoleh kejayaan yang cemerlang dalam kehidupan. Kepada guru dan ibu bapa jua, semoga didikan dan doa kita selama ini mengiringi kejayaan mereka. InsyaAllah. Didoakan jua kepada pelajar, diberikan ilham, kecerdasan dan kecergasan ketika menjawab soalan. Dan sentiasa di dalam rahmat Allah subhanahuwataala. Ingat, kita jaga Allah, Allah jaga kita. Jangan sesekali lelah dalam berdoa. KPM